Kerana tu bank nak boleh link pendaftaran tu. Kita tak buka lagi. Kita buka lah, kita dapat lah link tu. So awak tak perlu DM saya pun, tak perlu DM saya kata saya nak masuk, saya nak masuk. Sebab pendaftaran dia online, online registration. So awak masukkan awak dekat online registration tu, awak kena isi borang lah. Maksudnya ada borang online, so awak isi, nanti kita akan tengok. So kalau DM saya pun, kalau awak tak isi benda tu, tak ada function tak. Alif notice saya, kalau dah kahwin, kahwin tak boleh. Hanya yang bujang sahaja. Malang macam sunyi rumah. Sunyi, tak ada orang. Tu ini lelaki adik. Swiss bank.